Alah, banyaknya baju. Nak buat macam mana ni? Baju-baju lama ni. Kalau nak buang, sayang. Tapi kalau nak simpan, berlambat-lambat lah. Nak buat apa eh? Ah, apa kata Colin buat baju-baju ni jadi barang limited edition. Okay. Hari ni Colin akan ajar korang macam mana nak gunakan barang-barang yang terpakai. Barang-barang terpakai pula. Barang-barang yang dah tak terpakai dan yang korang dah tak guna. Apa kata kita pergi modified baju tu jadi benda yang lebih menarik. Kalau korang nak tahu Colin akan buat apa dengan baju-baju lama Colin, baju-baju yang Colin tak pakai tu, and macam mana cara nak buat benda tu, korang kena stay tune dengan Colin hari ni di My Campus AM. Korang jangan ke mana-mana. Korang teruskan dengarkan kami di My Campus Radio. Jom berubah bersama. Okay, macam mana nak buat dengan barang-barang yang sudah terpakai? Bukan sudah terpakai. Barang-barang terpakai yang kita orang dah tak nak guna. Macam mana tu? Hari ni korang akan ajarkan korang macam mana cara-cara nak simpan barang ni tadi. Seperti yang korang telah cakap tadilah. Okay. Dari barang-barang yang terpakai ni, daripada korang buang sebab macam kita kan, mestilah kita macam kita nak buang sayang sebab benda tu kita beli guna duit kan. Lepas tu nak bagi orang tu tak sampai hati pula sebab sometimes baju kita ni tak padan dengan dia, macam kita tak sama size lah. Lepas tu apa kata korang buat benda tu, barang-barang terpakai tu tadi, apa kata kita buat bag limited edition, pouch limited edition. Lepas tu korang juga boleh buat barang-barang tu untuk jadi alas sofa, and korang boleh berjimat, tak perlu lagi nak pergi ke shopping mall ke mana-mana ke nak pergi beli barang tersebut kan. And bila korang buat benda-benda ni sendiri, korang lebih berpuas hati kan. Macam benda tu macam ikut suka kita, macam mana kita nak letak hiasan apa kat situ. Semua benda tu ikut kesukaan kita sendiri. Kalau korang nak tahu cara-cara nak buat benda ni tadi, korang kena stay tune dengan Colin hari ini di My Campus Radio. Jom berubah bersama. Korang masih lagi bersama dengan Colin di My Campus AM. Okay, hari ni korang akan explain ataupun share lah sikit-sikit tentang pengetahuan Colin macam mana nak buat baju daripada baju ke bag. Yang ni adalah yang simple Colin share lah kat korang. Harap-harap berguna lah juga apa yang Colin share ni kan. Okay, yang pertama adalah korang kena ada t-shirt lengan pendek lah yang Colin suggest ni. Korang kena gunting bahagian bawah baju tu. Lepas korang gunting, korang kena jahit benda yang korang dah gunting tu. Lepas tu di bahagian lengan pula korang boleh gunting sikit, yelah untuk bagi nampak dia macam elok sikit lah. Korang gunting, lepas tu korang buat benda yang sama juga. Korang kena jahit bahagian digunting. Lepas tu dekat bahagian leher baju tu pula korang gunting and bagi dia nampak macam kemas sikit, sebab yang tu adalah macam bahagian untuk kita masukkan barang, sebab bahagian bawah kita dah jahit kan, means dia dah tertutup dah kan. Kalau korang nak bag yang lagi menarik, sebab yang Colin bagi ni adalah macam clue lah, macam untuk baju tu tadi jadi bag. Korang kena pilihkan t-shirt yang ada corak-corak ke, supaya benda tu akan boleh jadi hiasan bag yang korang dah buat. Okay, kalau korang nak tahu lebih detail lagi tentang tips-tips ataupun cara-cara nak buat baju jadi bag, korang kena tengok kat blog post My Campus Radio. Dekat situ Colin akan post macam mana cara-cara nak buat baju ke bag. Okay, korang kena stay tune dengan Colin hari ini di My Campus Radio. Jom berubah bersama.